First blood. Double kill. Kill. First blood. Double kill! First blood. Kerja bagus. Terima kasih. Kerja bagus. Persediaan di sini. Aku mau, makasih. Persediaan di sini. First blood. Pergilah ke sana. Pergilah ke sana. Double kill. Kill.
Aku butuh peralatan. First Blood. Terima kasih. Terima kasih. Double kill. Kerja bagus. Lagi cooldown. First Blood. Terima kasih. Double kill. Double kill. Kerja bagus. Double kill.
head. Aku butuh peralatan. Double kill. Double kill.